Baiklah anak-anak, sebelum kita memulakan kelas kita pada hari ini, baiklah sama-sama kita membaca doa sebelum belajar. Okey anak-anak, ikut Ustaz baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmatak wa insyur alaina min khazaini rahmatik Ya Arhamar Rahimin Amin ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum anak-anak. Kali ini kita akan belajar tajuk Cintakan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Anak-anak sila rujuk buku teks Pendidikan Islam tahun 3 muka surat 140 hingga 144. Ustaz berharap anak-anak bersedia untuk belajar. Anak-anak, jom kita sama-sama berpantun dengan Ustaz. Bunga-bunga sangat indah, sungguh menarik ada lebah. Banyakkan selawat dan amal ibadah. Jauhi syirik, amalkan sunnah. Tahukah anak-anak apakah yang dimaksudkan dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya, betul tu anak-anak. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermaksud sesuatu yang bersumberkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama ada dalam bentuk ucapan, perbuatan, sifat serta akhlak yang diberitakan oleh sahabat baginda. Aisyah Bolehkah kamu berikan contoh sunnah Rasulullah? Boleh Alif. Jom kita tonton paparan seterusnya bersama-sama. Antara contoh sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah menjadi anak yang soleh, membaca al-Quran, menghormati orang tua, bercakap perkara yang baik menuntut ilmu, berbakti kepada ibu bapa, menjaga kebersihan, menggunakan tangan kanan, menghubungkan silaturahim, menutup aurat dan mengasihi ibu bapa juga adalah merupakan contoh sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Apakah bukti bahawasanya kita perlu mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita Alif? Aisyah, buktinya ada dirakamkan oleh Allah dalam surah Al-Hajj ayat yang ketujuh. Jom kita baca sama-sama. Baik anak-anak, jom kita sama-sama baca bukti atau dalil nakli mengenai perlunya kita mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman dalam surah Al-Hasyr ayat yang ke-7, "Wa ma atakumur rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu." Maksudnya, apa yang diberikan Rasul kepadamu, maka terimalah dan apa yang dilarangnya maka tinggalkanlah. Baiklah anak-anak, sekarang kita akan bincangkan pula perbezaan dari aspek sunnah perkataan dan sunnah perbuatan. Anak-anak yang ustaz kasihi, sunnah perkataan ialah semua ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk suruhan, larangan serta galakan. Manakala sunnah perbuatan pula bermaksud segala perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh para sahabat baginda. Kawan-kawan, mari kita sama-sama pelajari -sama contoh-contoh sunnah perkataan dan sunnah perbuatan yang disandarkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak semua, antara contoh sunnah perkataan ialah kelebihan membaca Al-Quran. Daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu katanya, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaklah kamu membaca Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat memberikan syafaat kepada orang yang membaca dan beramal dengan hukum hakamnya. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Selain daripada itu, contoh lain bagi sunnah perkataan ialah gesaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita menjauhkan diri dari sifat sombong dan bangga diri. Daripada Harithah bin Wahab radhiyallahu anhu, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mahukah aku memberitahu kepada kamu siapakah ahli-ahli neraka?" Mereka itu ialah orang yang keras kepala, sombong, suka mengumpul harta tetapi tidak suka membelanjakannya untuk kebaikan. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Ya anak-anak, kita telah pelajari contoh-contoh hadis Nabi berkenaan sunnah perkataan. Kini kita lihat pula hadis Nabi yang berkenaan dengan sunnah perbuatan. Jom kita lihat contoh yang pertama iaitu Rasulullah gemar mengutamakan anggota badan sebelah kanan dalam banyak perkara. Sebagaimana yang telah diriwayatkan oleh Aisyah radiyallahu anha bahawa beliau berkata, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka memulakan dengan anggota kanan ketika memakai kasut dan bersuci. Hadis mustafakun alaih. Ya, Anak-anak Selain daripada itu, contoh yang lain mengenai sunnah perbuatan ialah perbuatan baginda yang selalu merendah diri. Hal ini terbukti seperti mana yang telah diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu tatkala menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa merendah diri dan terlebih dahulu memberi salam kepada sesiapa yang dijumpai walaupun kanak-kanak. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Alhamdulillah, Ustaz harap anak-anak faham apa yang telah kita pelajari. Percaya atau tidak, perbuatan Rasulullah yang sering menggosok gigi juga adalah sebahagian daripada sunnah perbuatan. Amat mudah kan sunnah menggosok gigi ini? Kerana menggosok gigi adalah perkara yang lazim kita lakukan setiap hari. Ianya adalah sebagaimana yang telah diriwayatkan daripada Huzaifah radhiyallahu anhu bahawa beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila bangun dari tidur baginda menggosok giginya dengan menggunakan siwak atau kayu sugi. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Tahukah kawan-kawan Apakah kepentingan atau faedah yang akan kita dapat sekiranya kita mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Anak-anak yang ustaz kasihi sekalian, bila mana kita sentiasa mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan seharian, sudah tentu ianya menjadi bukti kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain daripada itu kita juga bakal mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat kelak orang yang selalu mengamalkan sunnah Rasulullah juga akan terhindar daripada melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah taala dengan selalu melazimi sunnah Rasulullah juga dapat membentuk peribadi umat ke arah yang lebih mulia. Dan akhir sekali anak-anak, ianya dapat menjadikan diri kita lebih beristiqamah dalam melakukan ibadah. Sebagai panduan anak-anak menjawab soalan latihan ini, anak-anak boleh rujuk kepada gambar yang ustaz lampirkan ini. Isikan tempat kosong dengan jawapan yang betul. Anak-anak hanya perlu klik sahaja pada petak jawapan, kemudian letakkan jawapan tersebut pada ruangan yang betul. Sila klik butang di bawah dan jawab soalan secara interaktif. Kemudian semak jawapan anda, markah akan dipaparkan. Tahniah kepada anak-anak yang dapat menjawab kesemuanya dengan betul. Yang tidak bernasib baik, sila cuba lagi. Terima kasih. Baiklah anak-anak, sesi pembelajaran kita sudah sampai di penghujung. Marilah sama-sama kita memanjatkan doa kepada Ilahi supaya kita dapat mengamalkan apa yang kita pelajari hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Jadikanlah kami di antara yang mendapat syafaat nabimu. Kekalkanlah kami dalam mengikuti sunnah rasulmu. Amin ya rabbal alamin.